Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Merbu. Dijemput Yang Berhormat Setiu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan Pengerusi, saya menyentuh butiran 010200 dasar dan perancangan strategik. Merujuk pada butiran ini, saya memohon agar Pihak Kementerian mengkaji semula Akta Pekerjaan dengan membuat kajian terhadap beberapa perkara. Pertama, berkenaan mewajibkan semua sektor swasta memberikan cuti bersalin kepada bapa sekurang-kurangnya 7 hari. Hal ini kerana cuti bersalin untuk bapa adalah selama 7 hari hanyalah diberikan kepada kakitangan kerajaan. Manakala bagi kakitangan swasta hanya bergantung kepada majikan masing-masing atau dipanggil cuti ihsan. Tuan Pengerusi, menurut laporan akhbar antarabangsa di negara seperti Norway, Sweden, Iceland dan Finland, cuti bersalin bagi kaum bapa bukanlah sesuatu isu yang baru. Malah setengah negara memberi kelonggaran sehingga 30 hari dengan pilihan gaji yang fleksibel. Selain itu, berkenaan waktu kerja fleksibel bagi melindungi hak pekerja wanita, terutamanya hanya 48% syarikat Malaysia menawarkan pilihan jam fleksibel. 34% menawarkan pilihan untuk pergi lebih awal dari tempat kerja dan hanya 16% yang menawarkan pekerjaan dari pilihan rumah. Sedangkan di Eropah, 2 jam diperuntukkan bagi pekerja bebas membuat kerja peribadi. Seterusnya, butiran 030800 sosioekonomi keluarga miskin. Tuan Pengerusi, merujuk pada butiran ini, berdasarkan laporan yang dikeluarkan oleh Agensi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, UNICEF, masalah mental bagi mereka yang tinggal di kawasan perumahan berpendapatan rendah semakin serius, di mana hampir 1/3 ketua isi rumah KIR wanita memaklumkan sesetengah ahli keluarga mereka mengalami perubahan tingkah laku negatif termasuk ketegangan hubungan, simptom kemurungan dan penyalahgunaan bahan yang semakin meningkat. Selain itu, menurut pakar nutrisi, lanjutan PKP dilaksanakan turut menyebabkan kanak-kanak dari isi rumah berpendapatan rendah berdepan dengan masalah kekurangan nutrisi. Hal ini kerana kanak-kanak tersebut terlepas menu penting dan seimbang yang diperolehi daripada tadika dan sekolah mereka. Malah sebagai ibu bapa mungkin tak dapat membeli makanan kalau mereka tak dapat bekerja atau kerana faktor keuangan. Oleh itu, saya memohon perhatian Pihak Kementerian berkenaan 2 isu besar yang berkaitan dengan kanak-kanak dari golongan isi rumah berpendapatan rendah ini. Perkara terakhir berkenaan butiran ini adalah berkait dengan sejauh manakah Pihak Kementerian mengambil inisiatif untuk membebaskan penerima bantuan JKM daripada belenggu kemiskinan bagi melahirkan golongan berdikari dan berapakah yang telah berjaya dibebaskan daripada terus menjadi penerima bantuan JKM ini. Butiran yang seterusnya, butiran 020200 pembangunan wanita. Merujuk pada butiran ini, kes keganasan rumah tangga meningkat secara signifikan terutama sepanjang PKP dilaksanakan. Oleh itu, langkah kerajaan dengan menyediakan talian hotline, talian kasih yang beroperasi 24 jam sehari amatlah bertepatan. Hasilnya, peningkatan panggilan yang diterima sehingga 4 kali ganda daripada tempoh sebelum PKP adalah bukti perkhidmatan ini amat diperlukan dalam menangani masalah tersebut. Namun begitu, persoalan saya, sejauh manakah pegawai yang berkhidmat untuk menerima panggilan tersebut diberi latihan dan adakah mereka turut diberi latihan untuk menggunakan pelbagai bahasa? Selain itu, adakah pihak kerajaan ada bercadang untuk membuat penilaian terhadap perkhidmatan talian kasih termasuk perkhidmatan yang disediakan oleh NGO bagi mengesan kelemahan daripada perkhidmatan tersebut?
berkenaan masalah keganasan rumah tangga berdasarkan kajian sebanyak 92.4% wanita yang mendapatkan rawatan di pusat rawatan prima di sekitar Selangor melaporkan bahawa mereka tidak pernah ditanya oleh doktor berkenaan keganasan yang menimpa mereka. Perkara ini menunjukkan tiada satu mekanisme khusus kepada pengamal perubatan untuk membantu mereka di peringkat prima. Berdasarkan laporan tersebut, profesional penjagaan kesihatan hanya merawat kecederaan dan penyakit dan tidak memberikan bantuan untuk keganasan rumah tangga. Oleh itu, saya mencadangkan agar diwujudkan satu mekanisme khusus kepada pihak pengamal perubatan berkenaan, cara untuk membantu mereka yang memerlukan bantuan terutama melibatkan kes keganasan rumah tangga. Perkara terakhir berkenaan butiran ini adalah berkenaan program pembangunan kemahiran bagi wanita. Saya ingin mendapatkan penjelasan berkenaan program yang dibangunkan, terutama berkenaan kemahiran TVET. Program-program ini boleh dilaksanakan pada waktu malam, bukan hanya disediakan kepada wanita yang tidak bekerja sahaja, malah mereka yang bekerja juga boleh menyertai. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Setiu.